Hai korang. So, ikan jerung atau ikan yu merupakan sekelompok ikan dalam superordo Selachimorpha dengan mempunyai kerangka tulang muda dan tubuh yang ramping. Korang tahu tak sebanyak 500 spesies ikan jerung yang diketahui wujud? Yang kebanyakan ikan jerung ni hanya ditemukan di lautan. Tapi, korang tahu tak ada beberapa jenis ikan jerung yang paling besar di dunia? So, berikut adalah 5 spesies jerung terbesar di dunia. Sebelum tu, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notifikasi supaya korang tak terlepas video-video yang lebih menarik ya. Nombor 5, Pacific Slipper Shark. Pacific Slipper Shark ni atau nama saintifiknya ialah Cimino's pacificus. Di antara jerung yang besar di dunia, jerung ni hanya hidup di kawasan lautan dalam dan kawasan perairan kutub je tau. Untuk pengetahuan korang, ia boleh dijumpai di lautan dalam yang sedalam 6,500 meter di bawah paras laut tau. Malah, ia mempunyai warna badan yang gelap hitam dan mempunyai muncung pendek bulat, mampu tumbuh sehingga 23 kaki panjang dan mempunyai berat sehingga 800 pound tau. So, Pacific Slipper Shark ni hanya makan makanan seperti ikan, sotong, udang dan siput kerang. Namun begitu, jerung yang satu ni belum mempunyai rekod dalam menyerang manusia atau menyebabkan kematian ke atas manusia. Okeylah, lepas ni jerung apa pula eh? Nombor 4. Tiger Shark. Okey, jerung ni merupakan jerung yang keempat terbesar di dunia tau. Untuk pengetahuan korang, Tiger Shark ni mampu membesar sepanjang 24.3 kaki. Manakala beratnya mampu mencapai 2,000 pounds. Korang tahu tak yang Tiger Shark ni ada gelaran tau? Ia digelar sebagai syaitan. Haa, ini kerana ia memakan semua bentuk hidupan laut. Bukan tu je, Tiger Shark juga terkenal dalam menyerang manusia, terutamanya ketika ia tidak makan apa-apa. So, jerung ni hidup di kawasan perairan tropika dan sederhana, tetapi ia juga sering dijumpai di sekitar Pulau Pasifik Tengah. Antara ciri-ciri yang ada pada Tiger Shark ni adalah ianya mempunyai jalur gelap di bawah badannya seakan-akan menyerupai corak harimau. Ha, tapi jalur ni akan pudar sekiranya Tiger Shark ni menjadi matang. Nombor 3, Great White Shark. Ha, korang pasti tahu jerung apa ni kan? Maklumlah jerung ni sering disebut dalam filem-filem Hollywood tau. So, Great White Shark ni merupakan spesies jerung tenggiri besar yang boleh ditemui di perairan dan permukaan pantai di semua lautan. Untuk pengetahuan korang, jerung betina lebih besar daripada jerung jantan tau. Dan ia mampu membesar sehingga 26.2 meter panjang dengan berat sebanyak 5,000 pound. Kalau korang belum tahu, jerung ni merupakan pemangsa yang tidak mempunyai musuh. Okey, jerung ni memakan semua hidupan laut, bahkan besar darinya juga pun boleh jadi mangsa Great White Shark ni tau. Malah burung laut pun ada yang menjadi mangsa jerung ni. So, Great White Shark ni merupakan penyerang nombor satu dalam kes jerung menyerang manusia. Nombor 2, Basking Shark. Basking Shark merupakan jerung yang kedua terbesar di dunia. Basking Shark ni merupakan jerung yang sering mendiami pulau-pulau yang jauh dari penempatan manusia dan kawasan teluk dalam. Untuk pengetahuan korang, jerung ni sering berada dalam kumpulan dan bersama-sama sekiranya melakukan perburuan. Kalau korang lihat sekarang ni, Basking Shark ni mempunyai rahang seperti gua yang boleh melebar sehingga 1 meter dan sentiasa terbuka semasa makan. Seramnya, ia juga dapat membesar sepanjang 40 kaki dan dikatakan mempunyai berat sebanyak 19 tan. Kali ini kita bernasib baik sebab ia merupakan jerung yang tidak menyerang manusia. Okey, next. Nombor 1, Whale Shark. Ha, jerung yang ni korang pasti kenal kan? Yelah, kan ada viral pasal jerung ni dilihat di Malaysia? Okey, untuk pengetahuan korang, Whale Shark atau yang korang selalu sebut paus tu juga lebih dikenali sebagai Rincodon typus. Malah, ia merupakan jerung yang bergerak perlahan dan mengamalkan diet pemakanan bertapis. Korang tahu tak, Whale Shark ni merupakan jerung yang terbesar di dunia tau. Dan ia boleh membesar sepanjang 41 kaki dengan memiliki berat sebanyak 15 tan. Selain tu, Whale Shark ni juga boleh dijumpai di lautan tropika yang purata suhu airnya sekitar 25 darjah Celsius hingga 30 darjah Celsius. Jerung ni juga boleh hidup
sehingga 70 tahun. Bahkan jerung ni telah dianggarkan telah hidup sejak 60 juta tahun yang lalu lagi. Walaupun whale shark ni mempunyai tubuh badan yang besar, tapi ianya tidak menyerang manusia. Bahkan jerung ni lebih mesra dengan manusia. So, berikut adalah 5 spesies jerung terbesar di dunia. Cuba korang komen sikit spesies jerung besar apa lagi yang korang tahu. Kita jumpa di next video ya.